Dia sambung dengan soalan nombor tiga, menambah pecahan. Jadi, 4 per 9 tambah 1 per 9. Bagaimana? Tambah saja nombor di atas. Okey. Jadi, jawapan dia di sini ialah 5 per 9. Jangan tambah nombor di bawah pula. Okey. Jadi, bawah tu tetap kekalkan nombor yang sama. Bagaimana pula dengan 3 per 4 tambah 5 per 6? Nombor di bawah tu penyebut itu tidak sama. Kita samakan dulu. Bagaimana nak samakan dia? Kalaulah kamu hafal sifir 4 dan sifir 6, kamu akan tahu ada 12 pada kedua-dua sifir ini. Ada 12. Jadi, kita jadikan kedua-dua nombor di bawah ni kepada 12 dengan mendarabkan 4 kepada 3 yang atas pun darab 3 Yang bawah ni darab 2 Yang atas juga darab 2 Jadi kita akan dapat nombor baru Ialah 9 per 12 Tambah 10 per 12 Iaitu 19 per 12 Jadi 19 per 12 adalah nombor pecahan tak wajar Biasanya kita tinggalkan jawapan dalam bentuk Pecahan bercampur jadi kita bahagikan 19 bahagi 12. Jadi sifir 12 cuma dapat 1 dan 12 ada bahagi 7. Jadi jawapannya adalah 17 per 12. Adakah semestinya macam ini? Adakah lebih senang kalau kamu darab saja 4 darab 6 dan 6 darab 4? Mari kita tengok eh. Jadi kalau kita ada soalan yang sama 3 per 4 tambah 5 per 6 ini darab 6, ini darab 6, ini darab 4, ini darab 4 Nampak lebih mudah, kalau tak sama kamu darab je Jadi aku nak tunjukkan kesusahan yang akan kamu alami kemudian Okey Jadi cara ni untuk orang yang hafal sifir saja. Cara ni untuk orang yang kurang mahir sifir Tapi kamu akan dapati kesusahan itu Lebih baik kamu hafal sifir Tengok Kita akan dapat 18 per 24 Tambah 20 per 24 Kita akan dapat 38 per 24 38 per 24 Maksud ini 38 bahagi dengan 24 Dapat satu dua puluh empat ada baki empat empat belas bakinya. Jadi jawapannya adalah satu empat belas per dua puluh empat. Apa yang susah tu? Kamu kena kecilkan balik di sini. Empat belas dengan dua puluh empat itu adalah nombor-nombor yang boleh bahagi dua. Sebab nampak tak? Kamu kena bahagi dua pula di sini. Ini tak perlu. Jadi di sini kamu kena bahagi dua. Ini bahagi dua. Jadi kamu kena baca sifir 2 lah maksudnya Baca, baca baca, baca sifir 2 Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas, empat belas. Empat belas, Okey, 7. Okey, okay, dah 7. Lepas tu baca sampai dua puluh empat. Berapa lagi? Enam belas. Lapan belas, dua puluh. Dua puluh dua, dua puluh empat. Dua belas. Okey, jadi uh, kalau kamu Hafal tu lagi baiklah. Tak perlu nak nak panjang-panjang cerita dia di sini. Okey? Jadi kita teruskan dengan soalan C113 1, 1.4. Ini cerita lain memang 3 darab 4 4 darab 3 sebab dalam CV3 dan CV4 tak ada nombor lain yang lebih kecil dalam CV tersebut dia akan bertemu. Dia akan cuma bertemu dekat 12. Yang 3 darab 4 dan 4 darab 3. Jadi, kita dapat satu empat per dua belas tambah tiga per dua belas iaitu satu empat tambah tiga tujuh per dua belas. Seterusnya, soalan D. Empat tambah tiga per lima tambah satu per dua. Dalam kes ini sebenarnya kamu boleh tambahkan nombor bulat tu. Okey, dalam kes untuk tambah, kamu tambah saja nombor bulat dengan nombor bulat. Dan kamu akan dapat kamu maksudnya boleh tulis sini 5 tambah 3 per 5 tambah 1 per 2. Okey? Tapi sebenarnya kat sini kamu samakan dia punya penyebut pun boleh juga. Jadi yang ni akan darab 5 Darab 5 Darab 2 Darab 2 Kita dapat jawapan 5 Tambah yang ini adalah 6 per 10 Tambah 5 per 10 Jadi Kemudian kita tengok pecahan dengan pecahan tu kita boleh tambah kan Jadi jawapan ni 5 tambah 11 per 10 tapi tak habis lagi jawapan ni kerana nombor di sebelah kanan ni adalah nombor pecahan tak wajar. Kita akan tukar kepada nombor bercampur iaitu 11 bahagi 10. Jadi CV 10 naik 1, tolak 10 dapat 1. Jadi jawapannya adalah 5 tambah 1, 1 ber 10. Jadi 5 tambah 1 sekali lagi jadi nombor bulat tambah nombor bulat dan kita tak perlu tulis tambah lagi, eh? Jadi kita akan dapat enam satu per sepuluh. Seterusnya soalan i tiga empat per tujuh tambah satu dua per tiga tambah lima per tujuh. Di sini cikgu tak nak tulis macam tadi, macam soalan sebelum ni. Cikgu nak samakan terus penyebut. Jadi tujuh darab tiga. Empat juga darab tiga. Tiga darab tujuh. Ini juga darab tujuh. Ini juga darab tiga. Ini juga darab tiga. Dan tulis balik soalannya dalam bentuk pecahan per dua yang baru. Iaitu tiga dua belas per dua tambah satu empat belas per dua tambah 15 per 21. Terus menambahkan nombor bulat dengan nombor bulat. Kita akan dapat 4. Nak tulis tambah ke tak? Ikut je. Dua-dua betul. Tulis tambah betul, tak tulis tambah pun betul. Okey. Jadi 12 tambah 14, kalau kamu tak tahu, 12, tambah empat belas tambah lima belas terus dapat enam sebelas satu jadi empat puluh satu jadi empat empat puluh satu per dua puluh satu tetapi apabila empat puluh satu per dua puluh satu ini kita bahagikan dapat satu dua puluh satu bakinya dua puluh yang ini kita boleh tambah empat yang ini Tambah satu dua puluh per dua puluh satu. Sebab kalau tak perlu tambah, nanti jadi empat puluh satu pula. Okey. Jadi, yang ni kena tulis tambah. Yang ni tak mengapa. Kita faham. Okey. Jadi, di sini jawapan akhirnya adalah lima dua puluh per dua puluh Soalan F, 216 tambah berapa sama dengan 456? Ini adalah perkenalan kepada algebra, iaitu satu tempat yang kamu tak tahu. Jadi, contohnya kalau kita ada nombor bulat, nombor bulat tu contohnya 6 tambah berapa sama dengan 10. Kau bilang lah. 7, 8, 9, 10. Kan? Empat. Cuba kaitkan. 6 dengan 10 kalau 10 tolak 6 akan dapat nombor Jadi dalam kes ini kita akan buat tolak. Untuk mendapatkan kotak ini ialah 4 5/6 2 1/6. Nombor bulat tolak nombor bulat dan pecahan tolak pecahan sebab nombor dah sama. Jadi 5 tolak 1 ialah 4. 4 per 6. Tapi 4 per 6 ni pula masalahnya dia bukan nombor yang paling mudah. Jadi, kita tulis balik. 2, 4 per 6. 4 per 6 ni yang masalahnya 4 per 6 ni. Okey, kan? Ha? Jadi, 4 per 6 ni adalah sifir 2. Kita mudahkan dia tu. Iaitu ya, itu bagi sifir 2. 2, 4, 6. 4, 2 jari. 6, 3 jari. Jadi, di sini potong tinggal 2, potong tinggal 3. Jadi, jawapan ini... Kita betulkan, kita kata 2 per 3. Itu jawapan yang termudah.